Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, malam ini kita akan membicarakan sebuah tajuk yang telah pun ditetapkan oleh pihak penganjur, iaitu mencari maghfirah. Itu sebuah tajuk yang sangat sentiasa sesuai dalam kehidupan kita sebagai umat Islam, sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala atas muka bumi ini. Kita sentiasa dituntut untuk mencari maghfirah, ini keampunan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersama dengan dua orang panelis. Saya perkenalkan di sebelah kanan, ustaz yang paling muda lah di antara kami bertiga ini. Saya pun tak perasan ustaz dah. Lain dah tengok gambar dah tu, sebab tu imam muda, sekarang ni dah mungkin dah imam tua dah tu. Ustaz Hasan Adli yang sudi bersama dengan kita. Terima kasih ustaz. Beliau bukan tidak asing lagi lah di kalangan kita, seorang pendakwah, seorang qari, seorang yang mahir dalam bidang tarannum. InsyaAllah malam ini dia akan bertarannum barangkali, InsyaAllah. Terima kasih. Di sebelah kanan, sebelah kiri saya juga tidak asing. Ustaz rumah di Subang ustaz? Subang kan, asal Johor ustaz. Jadi malam ni ustaz JDT dengan Selangor, ustaz sokong JDT ke sokong Selangor ustaz? Ustaz hati-hati, ustaz hati-hati. Kalau ustaz sebut kata sokong JDT, takut tak boleh nak balik nanti. Asal daripada JDT tapi menetap di Selangor. Jadi malam ni kebetulan final Piala Malaysia, JDT Johor Darul Takzim akan menentang Selangor, Selangor FC kan, jadi di Stadium Bukit Jalil. Jadi ramai dah, saya lalu tadi pun jalan pun dah kereta dah banyak dah, mungkin orang nak pergi tengok bola agama pun. Jadi alhamdulillah, apapun kita doakan majlis ilmu kita ini berlangsung dengan sempurna. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk kita merenung surah Ali Imran. Kalau tuan-tuan yang ada handphone, ada aplikasi Al-Quran itu, sebab perbincangan mencari maghfirahmu, saya akan minta kedua-dua panelis kita ini untuk mengupas daripada ayat 133 hingga 135 surah Ali Imran. Mengambil berkat surah ini, ayat Al-Quran ini, saya ingin membaca. Tuan-tuan boleh sama-sama kita rujuk surah Ali Imran ayat 133 hingga 135 dan 136 lah yang akhirnya, yang paling sesuai ya. Saya baca dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan segeralah kamu kepada mengerjakan amal-amal yang baik untuk mendapat keampunan dari Tuhan kamu dan mendapat syurga yang bidangnya seluas segala langit dan bumi, yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kaziminal ghaiz والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Yaitu orang-orang yang mendermakan hartanya pada masa senang dan susah, dan orang-orang yang menahan kemarahannya, dan orang-orang yang memaafkan kesalahan orang. Dan ingatlah, Allah mengasihi orang-orang yang berbuat perkara-perkara yang baik. وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Dan juga orang-orang yang apabila melakukan perbuatan keji atau menganiaya diri sendiri, mereka segera ingat kepada Allah, lalu memohon ampun akan dosa mereka. Dan sememangnya tidak ada yang mengampunkan dosa-dosa melainkan Allah. Dan mereka juga tidak meneruskan perbuatan keji yang mereka telah lakukan itu, sedang mereka mengetahui akan salah akibatnya. Ulaika jazaohum maghfiratun
min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Orang-orang yang demikian sifatnya, balasannya ialah keampunan dari Tuhan mereka dan syurga-syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka kekal di dalamnya, dan yang demikian itulah sebaik-baik balasan bagi orang-orang yang beramal. Shadaqallahul azim. Baik tuan-tuan dan puan-puan, berdasarkan ayat ini Allah Subhanahu wa taala menuntut kita sebagai orang-orang yang beriman untuk segera untuk mencari keampunan Allah Subhanahu wa taala yang menyediakan syurga. Dan sifat syurga itu bidangnya yang sangat luas, seluas langit dan bumi. Pertama ini ashabul fadilah, tuan-tuan guru, para alim ulama, datuk-datuk, datin-datin, ayahanda, ibunda, muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang dikasihi sekalian, yang mencari maghfirah, satu topik yang sangat luar biasa, yang sangat hebat. Saya bila dapat tajuk ni, tuan-tuan dan puan-puan, ayahanda, ibunda sekalian, sebab hidup kita ini perlukan maghfirah. Maghfirah ni maksud dia pengampunan, mudah kita sebutlah. Daripada perkataan ghafara. Ghafara ni maksudnya tutup. Bila sebut maghfirah, kita minta Allah tutupkan dosa-dosa kita. Sebab kita banyak dosa kan. Tadi disebutkan dalam surah Ali Imran ayat 133, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Bersegeralah kamu kan, berlumba-lumbalah kamu mencari keampunan Allah. Sifat orang bertakwa yang disebutkan tadi, antara ciri-ciri orang bertakwa, dia segera mencari keampunan Allah. Sebab kita ni semuanya ada dosa. Betul? Kita semua berdosa. Tak ada siapa yang tak ada dosa. Orang yang rasa tak ada dekat sini, ibu yang sekalian, yang rasa-rasa hari ni tak ada dosa lah rasanya. Ada tak? Tak ada ya? Kalau yang rasa tak ada dosa tu, sepatutnya lagi patut banyak taubat. Sebab lagi teruk daripada orang yang berdosa. Betul tak? Setuju ke? Ya? Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ada satu hadis, hadis kursi, yang mana Allah Ta'ala berfirman, ya bena Adam, innaka ma da'utani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Wahai anak-anak Adam, engkau adalah apa yang kau minta, apa yang kau harapkan, aku akan ampunkan kamu. Ghafartu, Allah akan tutup ataupun Allah ampunkan dosa kamu, dan aku tidak peduli bagaimana keadaan kamu sekalipun. Allah Ta'ala menyambung lagi, ya bena Adam, law balagat dhunubuka ananas sama thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Wahai anak Adam, kalau dosa kamu tu banyak sangat, banyak tu sampai ke langit, kata Allah Ta'ala, sampai ke langit. Kita tengok langit tu, ibu ayah sekalian, tuan-tuan dan perempuan, kita nampak itulah dosa kita. Allah kata apa? Kemudian kamu minta maghfirah, kamu minta ampun kepada aku, maka aku ampunkan kamu dan aku tak peduli pun. Tak cukup dengan tu, ibu ayah sekalian, tuan-tuan dan perempuan, Allah Ta'ala menyambung lagi, ya bena Adam, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tusyriku bi syai'a la ataituka biqurabiha maghfirah. Allahumma salli ala Muhammad. Allah kata apa? Wahai anak Adam, kalau dosa kamu tu banyak, tadi sampai ke langit kan, sekarang ni Allah kata dosa kamu ni sebesar bumi ni. Besar bumi je tuan-tuan kan. Rasa-rasa berapa banyak negara dah pergi. Banyak lah kan. Tak usah kata negara luar, Malaysia pun tak habis pusing lagi. Malaysia bukan besar mana pun. Ke siapa dah pergi dah ceruk-ceruk mana kan? Saya pun memanglah setiap negeri dah pergi dah, tapi tak ke seluruh pelosok.
Sabah, Sarawak, pedalaman-pedalaman tu banyak tak pergi lagi tu. Itu baru kata kita pergi darat je, tak pergi lautan. Ada ke orang kata aku pergi melancong sampai ke lautan Hindi? Tak ada. Cari apa tengah-tengah laut tu? Kita melancong mana? London kan. Lagi mana? Australia, Melbourne lah, ya, Indonesia. Kita pergi banyak kawasan darat. Kalau pergi pulau-pulau pun lautan itu pun pulau. Ataupun kalau orang pergi Maldives, adalah kot hotel-hotel tengah laut. Tapi itu tempat-tempat yang, ialah tempat-tempat yang masih kita kata darat lagi lah. Ini Allah kata luar bumi ni, maksudnya daratan dan lautan. Itulah dosa kita. Satu al-afu, iaitu wa'fu anni, maafkan. Kan? Dalam satu tafsiran para ulama kita, ada satu perbahasan mengenai maghfirah ni dosa yang kita tahu apa kita buat. Wa'fu anni ni, al-afu ni yang kita tak perasan kita buat. Sebab tu dua lafaz ni diletakkan dalam duduk antara dua sujud kita. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wazidni wahdini wa'afini wa'fu anni. Kan? Maknanya kita disuruh untuk kita minta ampun dan kita tak lari dia membuat kesilapan. Itulah manusia. Okey. Jadi macam mana Allah Subhanahu wa taala bagi pengampunan pada kita? Macam mana cara Allah bagi pengampunan kepada kita? Malam ni kita nak kongsikan supaya kita boleh memahami bagaimana nama Allah mengenai pengampunan ni antara nama Allah yang banyak dalam rantaian Asmaul Husna. At-Tawwab, Ghafir, Al-Ghaffar, Al-Ghafur. Maknanya banyak nama Allah mengenai pengampunan ni. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala bagi pengampunan kepada kita? Okey, yang pertama Allah bagi pengampunan kepada kita dengan jalan kita minta. Sebab tu dalam ayat ni Allah SWT sebut wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Bersegeralah kamu kepada pengampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita disuruh untuk minta kepada Allah, akuilah kesalahan. Jangan kita sombong dengan kesalahan. Okey. Tuan-tuan sekalian, okey. Kita ustaz, ibu-ibu, kakak, ayah saya sekalian kan. Okey. Orang boleh jadi jahat, kita jadi jahat, kita manusia kan. Kadang-kadang boleh jadi jahat, boleh jadi nakal sebab wujudnya syaitan. Ada orang tanya saya, ustaz, kata ustaz, kita jahat sebab setan. Setan jahat sebab apa? Dia dah setan dah. Setan jahat sebab apa? Kita jahat setan, setan jahat sebab apa? Kan? Tuan-tuan sekalian, setan jadi jahat sebab takabur. Sebab itu takabur boleh menjadikan manusia jahat tanpa setan.